Assalamualaikum, hai, kembali ke mingguan Amanz bersama saya Nisa K. Seperti biasa, sekiranya anda ingin mengetahui perkara-perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi sepanjang minggu ini, jangan lupa tonton hingga ke akhir video. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran beberapa telefon pintar terbaru daripada ASUS. Antara yang diperkenalkan termasuk ASUS ROG Phone 3. Ia merupakan peranti yang memfokuskan permua, dikuasakan chip Snapdragon 865 Plus dan menyertakan sokongan Qualcomm Snapdragon Elite Gaming untuk prestasi permua yang lancar. Untuk rakaman gambar, ia menyertakan kamera belakang gabungan 64, 13 dan 5 MP, selain rakaman swafoto 24 MP. Selain itu, ASUS juga telah memperkenalkan ASUS ROG Phone 3 Strix Edition. Ia hadir dengan chip Snapdragon 865 pada kelajuan 2.84 GHz. Menurut ASUS Malaysia, kedua-dua peranti ini akan memasuki pasaran Malaysia pada pertengahan September 2020 ini. Masih mengenai ASUS, ia turut muncul dengan monitor permua dikenali sebagai ASUS ROG Strix XG16. Ia hadir dengan skrin saiz 15.6 inci selain bateri sebesar 7,800 mAh. Buat masa ini, harga jualan peranti masih tidak diketahui. Lenovo juga minggu ini telah melancarkan telefon pintar permua di bawah siri Legion, iaitu Lenovo Legion 2. Ia hadir dengan skrin 6.59 inci dijana chip Snapdragon 865 Plus dan bateri berkapasiti 5000 mAh. Melengkapkan peranti adalah dua kamera belakang gabungan 64 dan 16 MP, selain kamera hadapan 20 MP. Buat masa ini, harga jualan tempatannya masih tidak diketahui. Pada minggu ini, OnePlus menyaksikan telefon pintar terbaru yang dinamakan OnePlus Nord. Ia membawakan janaan chip Snapdragon 765G dan kamera utama adalah 48, 85 dan 2 MP dan kamera swafoto adalah 32 dan 2 MP. Bersama-sama dengan pengenalan Note, jenama ini turut memperlihatkan TWS pertama mereka iaitu OnePlus Buds. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai penawaran kedua-dua peranti untuk pasaran tempatan. Vivo pula pada minggu ini telah membawa masuk Vivo X50 dan Vivo X50 Pro ke pasaran tempatan. Bagi yang berminat, Vivo X50 dijual di Malaysia secara rasmi dengan tanda harga RM2,399. Sementara Vivo X50 Pro pula ditawarkan pada harga RM3,199. Tidak ketinggalan, Samsung kini memperkenalkan Samsung Galaxy Z Flip 5G terbaru. Peranti ini hadir dengan chip Snapdragon 865 Plus selain penawaran yang lebih kurang sama seperti sebelum ini. Setakat ini, ia tidak diketahui lagi sama ada model ini akan memasuki pasaran tempatan atau sebaliknya. Samsung minggu ini muncul dengan peranti kelas permulaan yang dinamakan Samsung Galaxy A01 Core. Peranti ini hadir dengan spesifikasi asas dan hanya ditawarkan untuk pasaran Indonesia buat masa ini. Bukan itu sahaja, Samsung juga dilihat bakal memperkenalkan sekitar 5 peranti baru pada acara Unpacked 2020 yang dijadualkan pada bulan Ogos 2020 ini. Bercakap mengenai penawaran skrin untuk telefon pintar Corning Gorilla Victus yang kini hadir dengan kemampuan menahan hentakan dari ketinggian sehingga 2 meter. Berkemungkinan besar ia akan digunakan pada peranti Galaxy Note 20 kelak. OPPO minggu ini hadir dengan peranti terbaru iaitu OPPO A31 untuk pasaran Malaysia. Peranti ini membawakan janaan chip Helio P35, memori 4 GB RAM dan 3 kamera belakang 12, 2 dan 2 MP. Ia dijual pada harga RM599 sebuah. Minggu ini juga Xiaomi Malaysia secara rasmi telah memperkenalkan Xiaomi Mi Smart Band. Gelang tangan pintar ini hadir dengan pengecasan baru dan menawarkan mode aktiviti yang lebih banyak. Bagi yang berminat, ia boleh mula dibeli pada harga RM169 seutas. Beralih ke arena teknologi, fon kepala nirwayar Sony Malaysia minggu ini mengumumkan fon telinga terbaru mereka iaitu Sony WF-SP800N. TWS ini hadir dengan kemampuan tahan air dan memfokuskan kepada penggunaan sewaktu riadah. Di Malaysia, ia boleh didapati pada harga RM849 sepasang. Selain Sony, Sennheiser juga mengumumkan fon telinga TWS terbaru iaitu Sennheiser Momentum II. Ia dilengkapi ciri pembatalan hingar aktif yang memadam bunyi latar ketika sedang menggunakannya. Bagi yang berminat, ia sudah pun boleh dibeli di kedai fizikal Sennheiser pada harga RM1,449. Mengenai teknologi kamera pula, Nikon Z5 telah rasmi dilancarkan sebagai kamera bingkai penuh kelas permulaan. Ia mampu merakam sehingga resolusi 4K 30fps serta hadir dengan skrin sesentuh 3.2 inci. Buat masa ini, ia hanya diperkenalkan untuk pasaran Amerika Syarikat terlebih dahulu. Pada minggu ini juga, Canon dilihat telah menghentikan penawaran siri 5D untuk Canon EOS. Penawaran ini dihentikan disebabkan permintaan kamera ni cermin dengan saiz compact adalah lebih menggalakkan. Dalam arena aplikasi dan perisian, MediaTek Dimensity 720 kini dilancarkan dengan sokongan MediaTek 5G UltraSafe untuk penjimatan kuasa. Ia juga menyokong sistem kamera sehingga 64MP dan dui kamera dengan kemampuan rakaman video sehingga 4K 30fps. Pada minggu ini, Huawei Academy diperkenalkan yang menawarkan pelbagai tutorial percuma kepada pengguna peranti Huawei. Sebanyak 300 video boleh ditonton menerusi aplikasi Huawei Video selain menampilkan 22 pakar di dalam subjek seperti pendidikan, hiburan dan sukan. Google telah mengumumkan penangguhan pada perubahan ciri enjin yang mengutamakan ciri kandungan mesra pada Mac 2021. Hal ini disebabkan oleh kesukaran dalam pengoptimasian dari pelbagai pihak. Seterusnya, Facebook minggu ini mengumumkan penambahan ciri untuk menyiarkan panggilan berkenaan secara langsung melalui penstriman Facebook Live. Ia dijangka akan diperkenalkan secara berperingkat di seluruh negara. Instagram pula kini membenarkan pengumpulan dana peribadi iaitu personal fundraiser terus dari aplikasi. Walau bagaimanapun, ciri ini hanya boleh diakses pengguna aplikasi Android di Amerika Syarikat, Ireland dan UK terlebih dahulu. Twitter juga pada minggu ini mula melihat kaedah janaan pendapatan termasuk sokongan langganan berbayar. Namun, butiran lanjut mengenainya masih belum diumumkan lagi. Selain itu, Spotify dilihat telah menambah sokongan podcast dalam bentuk video pada platform mereka. Kandungan video ini boleh dinikmati oleh pengguna versi percuma maupun berbayar. Snapchat minggu ini memperkenalkan Snap Minis bertujuan memudahkan pengguna membuat pelbagai tugas dari dalam aplikasi Snapchat. Antara aplikasi yang kini boleh diakses pengguna termasuk Headspace, Flashcard, Prediction Master dan Let's Do It. Jawigram iaitu bot di Telegram yang membantu pengguna mengubah tulisan rumi ke Jawi dengan mudah. Melaluinya, pengguna hanya perlu menaik perkataan yang ingin ditukarkan kepada Jawi dan ia akan melakukannya secara automatik. Bercakap mengenai arena teknologi tempatan pula, Celcom mengumumkan penawaran naik taraf kota untuk pelanggan pasca bayar di bawah Celcom Mega. Pengguna kini boleh mendapatkan pelan data asas 40GB yang telah dinaik taraf sekurang-kurangnya 10GB data. Akhir sekali, Pos Malaysia telah mengumumkan penggunaan e-nota konsignment bermula 17 Ogos 2020 ini. Langkah ini sekaligus membolehkan pengguna hanya menggunakan aplikasi Pos Mobile untuk urusan mengisi borang untuk penghantaran. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik serta langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa K untuk Amanz. Yosh!